Oh, Luvdisc doesn't need to evolve, okay. Yeah.
7 golden, 1 charge TM, tak ada candy. Baling tak betul lah. Dia duduk jauh. Oh, jauh sangat. Oh, susah ni. Kat WSP. Kau habis berapa? 7 lebih. Okey, ada masa. You nak narik? Haa.
Yes! Sebab dia one more. Cik lah, second round. Eh, cik lah. Okay. Oh, ni kau larap lah? Chat. Oh. No lightning. Golden 10, the candy tree. 12 again.
yet. You